Kabel ni berapa lama waranti? Sebulan je. Dapat free gift tak? Tak ada. Ni yang benda? Phone holder? Ni semua ni elok ke? Confirm tak jatuh? Kalau jatuh, ganti balik phone saya. Oh, ada tripod. Boleh tengok? Tahan ke? Kalau saya letak kamera saya, lepas tu jatuh, kau boleh ganti ke? Speaker ni okey ke? Sedap ke bunyi dia? Oh, boleh karaoke? Speaker ni boleh tampak ke suara saya yang sedap? Ni apa function dia? Penyejuk laptop. Kalau tak ada, tak boleh pakai laptop lah. Eh, phone holder. Tadi dah phone holder. Oh, tu tengok movie. Kenapa? Tak boleh pakai tangan? Sakit? Hah? Lemah? Ni apa? Kipas. Siapa beli kipas ni? Eh? Kat rumah tak ada aircon. Boleh kurang? Tak boleh. Waranti? Sebulan je. Ha, okey lah. Saya bayar secara wifi. Secara wifi.